Pandangan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli bahawa restoran harus menurunkan harga sejajar dengan kejatuhan kos bahan mentah tidak tepat, kata ahli ekonomi. Nazari Ismail daripada Universiti Melaya yang menyifatkan komen Rafizi sebagai sukar difahami, berkata selain bahan mentah, faktor lain seperti sewa, upah dan kos pengangkutan turut memainkan peranan dalam menentukan harga. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Pendidikan Pasaran, Carmelo Felito berkata bahawa Rafizi mungkin tidak mengikuti perkembangan konsep ekonomi dalam konteks moden. Katanya harga ditentukan oleh bekalan dan permintaan, bukan sebab kos pengeluaran tinggi. Barjoya Bardai daripada Universiti Tun Abdul Razak berkata, harga pasti akan menjadi tinggi kerana banyak pengusaha makanan sedang berusaha untuk mendapatkan semula keuntungan yang hilang semasa wabak. Justru penurunan harga bahan mentah tidak semestinya bersamaan dengan penurunan harga.